بسم الله الرحمن الرحيم. Wallahu yuhibbus sabirin. Sesungguhnya Allah sangat-sangat kasih orang yang sabar. Dan sabar ni bukan sabar untuk musibah saja. Sabar untuk melaksana taat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sabar untuk tahan diri daripada maksiat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan sabar nombor tiga ialah sabar dalam musibah. Sampai Allah Subhanahu wa taala berfirman, وبشر الصابرين, bagi berita yang gembiralah kepada orang yang sabar. Di hari kiamat Allah janji, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Di mahsyar nanti orang yang sabar masuk syurga tanpa hisab insyaallah.